Zarina binti Zainuddin merupakan seorang pelakon wanita Malaysia. Beliau memulakan kerjaya pada 1989 apabila beliau menjadi salah seorang peserta pertandingan pencarian wajah dan memenangi tempat ketiga. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video selanjutnya. Seperti yang kita sedia maklum, Zarina Zainuddin mempunyai dua orang anak autism. Namun kecekalan wanita ini menguruskan anak-anak istimewanya dengan segala kudrat mencetuskan inspirasi. Tidak hanya bergantung pendapatan dengan kerjaya lakonan semata-mata, pelakon ini bijak menggunakan bakat yang ada untuk menceburi bidang perniagaan makanan. Perniagaan pulut kunin yang diusahakan Zarina bukan lagi rahsia. Perniagaan yang pada mulanya sekadar suka-suka kini berkembang maju dan meraih pulangan menguntungkan. Sibuk berlakon, sibuk berniaga pulut kunin dan cekal melayan dua anak autism, Azil dan Azal, tabah orangnya. Zarina pernah berkongsi di Instagram miliknya bagaimana Azil mengamuk mahu ke 7-Eleven, ajak keluar, tak bawa dia mengamuk pukul-pukul muka dia. Bila abah dia merungut tentang Azil, saya cakap, abah bukan senang kita nak masuk syurga. Mungkin anak ini yang selamatkan kita nanti. Sabarlah, kalau diikutkan hati yang marah kesian kat dia. Itulah antara sedikit perkongsian Zarina di media sosial. Bukan mudah untuk membesarkan anak-anak autism. Salah satu kunci utama yang perlu ada dalam diri ibu bapa ialah sifat kesabaran. Dan itulah yang diamalkan Zarina.